بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله Rabbi syurah li sodri wa yasir li amri wa hlul min lisani yafahu qawli amma ba'ud Alhamdulillah pada sesi ini kita masuk surah yang ke ke 67 iaitu Al-Muq surah Al-Muq pun dia ada rangkaian surah juga yang mempunyai dakwah yang sama Al-Muq, Al-Qalam Al-Haqqah, Al-Ma'arij, Nuh dan Surah Al-Jinn. 67, 68, 67, 68 dan 97, 971. 6 surah. Dia punya da'wah dia, Tauhid dalam berkat. Tauhid dalam berkat. Tauhid dalam berkat, lawan dia, Syirik dalam berkat. Syirik dalam mengambil berkat. Ini merupakan suatu kesyirikan Suatu kesyirikan intiqa Di mana kalau kita tak faham mengenai berkat Mengambil berkat di tempat yang Allah tak nyatakan keberkatan Maka ianya merupakan kita sengaja menempah kesyirikan dalam mengambil berkat Maka surah-surah, enam surah Yang bermula dengan Dengan Apa tu Al-Muq berakhir dengan al jin mempunyai dakwa mengenai syirik dalam mengambil berkat surah nuh dan surah jin bagaimana contoh-contoh dalil nukilan yang Allah buat untuk menceritakan bab keberkatan kita baca kita baca surah al-muksiki supaya membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dengan niat supaya Allah memberi kefahaman kepada kita dan juga memberi istiqamah memberi taufik untuk kita istiqamah dalam mempelajari dan memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallazi <tum> bi yadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in Al-Qadir, al-Ladhi jag wal-Hayat, yabluakum, ayukum, ahasan amala, Nah, tu merupakan surah al ha? Dia dalam Al-Quran ayat yang bermula dengan tabarokal Lazi, dua dua ayat dua surah yaitu surah Al-Muq dan juga surah Al-Furqan. Nah, kita tengok dahulu bagaimana specialnya surah 10 serangkai daripun, daripada surah Al-Hadid hingga surah At-Tahrim pasal dia surah Madaniyah. Terletak di celah-celah surah Al-Makiyah. Maka surah Al-Muq merupakan surah Al-Makiyah. Surah yang diturunkan sebelum berhijrah. Nah, dia letak di sebelah sebelah surah uh, at-tahrim selepas surah tahrim surah al-madaniyah maka hubung kait dia uh, kalau kita tengok surah uh, kalau kita tengok surah baru ni surah tahrim surah al-madaniyah tengok kisah bagaimana Allah menukilkan kisah nabi isteri nabi lut mati dalam kekufuran masuk dalam neraka jahanam isteri nabi nuh juga mati dalam uh, kufur yakni intiqad yang salah maka dia juga dia juga Allah umpankan ke dia dalam neraka jahanam nak kaitnya dengan surah hari ini surah tabaraka ini iaitu maha berkat Allah nah apa dia berkat berkat ini ialah maha suci yakni maha berkat. Ke berkat kita tengok definisi berkat ialah kelebihan luar biasa. Berkat-berkat ini kita sebut saja berkat ini tidak ada satu bahasa pun yang boleh ceritakan definisi berkat ini. Bahasa Arab juga yang ada. Mana berkat ialah ialah perkara luar biasa yang dimiliki dan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang dapat kebaikan luar biasa secara berterusan untuk dunia dan juga untuk terus ke hari akhirat. Kebaikan luar biasa yang diberi oleh Allah secara luar biasa, mana kebaikan luar biasa, bukan untuk dunia saja, untuk dunia dan terus berterusan kita hingga ke hari akhirat. Buat sikit, dapat banyak. Untuk apa? Untuk dunia terus ke hari akhirat. Kalau kita kebaikan dunia orang kaya kan, oh berkat hidup dia melimpah ruah harta kaya. Ha, tapi kalau tidak ada ke arah peningkatan dalam bidang agama, itu bukan berkat. Ha, itu dipanggil istidraj. Buat kerja sikit harta berjuta-juta tapi solat tidak mengaji tidak. Ha, maknanya itu bukan berkat ha. berbeza berkat. Berkat buat sikit tapi Segala ilmu dia, segala umur dia, segala rezeki dia, walau buat sikit tapi melimpah ruah ha, kebaikan dia, hakiki yani kebaikan pergi ke hari akhirat. Itu keberkatan sebenarnya. Ha, maka dalam surah ha, Al-Muq dia bermula dengan tabarakal lazi begitu juga dengan surah apa tu surah al-furqan surah al-furqan juga tabarakal tabarakal lazi apa dia nazalal qur'ana ala abdihi ha, itu maksudnya maha berkat Allah yang menurunkan kitab yang ini kitab al kitab quran yang ini al-qur'an untuk ke atas ala abdi kata hambanya Allah saja yang memiliki berkat turun Quran yang berkat kepada hambanya untuk bagi kepada umat-umatnya itu surah al -Furqan. dan surah surah al pula ialah tabarakallazi dia mulk maha suci Allah yang ada penuh keberkatan dia saja yang ada berkat uh, di mana di mana dia menguasai uh, ke atas segala kerajaan segala uh, ke atas pemerintahan itu, murk, uh, itu itu dia punya berkat jadi berbalik semula kepada kepada kisah tadi yakni dua isteri nabi duduk dengan nabi amat rapat siang bersama malam bersama makan bersama minum bersama sedangkan nabi ada keberkatan kenapa kenapa isunya kenapa isteri dia tidak melimpah keberkatan daripada nabi ha, itu ceritanya nak cerita di sini ya bila Allah tak izinkan kenapa Allah tak izinkan pasal orang yang syirik orang yang akidah tak betul bila akidah yang tak betul, segala limpahan keberkatan Nabi tak sampai kepada kepada isterinya walaupun duduk selalu bersamanya. Ha, maknanya, nak Allah nak buktikan keberkatan adalah milik, milik Allah. Dia akan beri kepada siapa saja yang yang nak ambil keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang nak minta keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam setiap kehidupan kita. kita kita kata barakallah Ya Allah berkatilah umurnya. Ya Allah berkatilah makan minumnya. Ya untuk untuk suami, orang kahwin Ya Allah berkatilah pasangan ini. Semua kita mohon keberkatan. Pasal apa? Memohon dengan Allah keberkatan tersebut. Ha, jangan sekali-kali ha, minta berkat syekh, ha, minta berkat tuan. Itu telah lari ini yang kita kena belajar ni. Mana Allah kata berkat dimiliki dia dan diberi oleh dia. Tiba-tiba kita meminta kepada selain daripada dia. Ha, maknanya Allah tak akan beri berkat kepada orang yang akidah syirik. Akidah yang menyanggahi, menyanggahi akidah yang Allah jelaskan dalam Al-Qurannya. Ha, itu maksud uh, mengambil keberkatan. Hmm. Begitu juga dengan uh, orang Arab yang duduk di sekitar, zaman dulu sekitar masjid, masjid haram. Lah. ...dia duduk dekat dengan Kaabah... ...sepatutnya Kaabah... ...ada keberkatan tapi... ...mereka tak ada... ...kelimpahan berkah... ...tak ada dengan dia orang pun... ...pasal... ...mereka dalam akidah yang... Uh, ...yang... ...bercanggah dengan... ...akidah yang Allah... ...jelaskan dalam kitab Al-Qurannya... Uh, ...maka dah jelas dah definasi... Uh, ...berkat... ...maka... ...yang kita nak belajar hari ini... ...surah al mulk ini... ...suatu surah yang... ...Allah nak ceritakan tentang... ...keberkatan... ...na'wah dia... ...keberkatan dimiliki Allah dan diberi oleh Allah. Yang ini Allah merupakan sumber segala berkat. Dan dalam surah Al-Mu'ad juga Allah akan ceritakan dalil-dalil akli. Sama ada dalil akli khusus ataupun dalil akli am tentang nak menyokong. Kenapa Allah saja yang ada berkat? Itu surah Al-Mu'ad. Surah selepas surah Al-Mu'ad, surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam pula Allah nak ceritakan. Tak. Nak ceritakan. Maknanya semua yang mengaku Muslim, semua yang mengaku Muslim, maka tidak boleh bertaulah ansur dengan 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 uh, keberkat dengan golongan-golongan yang mengambil berkat daripada selain Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada, tidak ada tolak ansur kita mesti berkeras untuk mempertahankan berkat hanya milik Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada keberkatan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala kecuali pada yang Allah nyatakan keberkatan dia baru ada berkat ha, baru bila jelas berkat baru kita belajar lawan tauhid dalam berkat syirik dalam keberkatan jadi kita nak belajar ini ialah nak cek sama ada diri kita ini ada tak ada kesyirikan dalam mengambil berkat seperti mana yang Allah nak ceritakan kepada kita pasal sebagai sedia maklum Dosa syirik ini dosa yang Allah tak akan ampunkan Kecuali kita sedar bahawasanya pegangan yang kita pegang tersebut adalah merupakan perkara-perkara syirik. Maka bila kita tahu dia perkara syirik, baru kita berdoa dengan Allah untuk kita keluar daripada pegangan tersebut. Itu tujuan dia. Kita tengok ayat yang baru kita boleh baca definasi dia. Alhamdulillah minasyaratan ta al rajim. Tabarokallazi mulk. Maha suci, maha berkat. Ha, maha berkat. Maha berkat siapa dia? Yang di tangannya ada kerajaan. Maha berkat Allah. Maha berkat Allah di mana kuasa pemerintahan berada di tangannya. Maknanya nak ceritanya. Maha berkat serta maha tinggi dan maha kelebihan itu hanya Allah sahaja yang mampu miliki dan mampu memberi. Iaitu Tuhan yang menguasai pemerintahan dunia dan hari akhirat. Nak dapat berkat, aa, dapat dunia dan hari akhirat baru dipanggil berkat. Kalau dunia saja bukan berkat. Bukan berkat namanya. Cek betul-betul lah. Uh, dia berterusan. Dia hakiki dunia ke hari akhirat. Lepas tu, Wahuwa ala, wahu ala kulli syai'in qadir. Wahuwa. Dan dialah. Dan dialah yang punya berkat tadi. Punya berkat tadi. Atas segala sesuatu. Dia berkuasa untuk memberi berkat kepada sesiapa saja yang dia nak, ber, dia nak beri. Kepada orang yang memohon keberkatan daripadanya. Hmm. Banyak ni kita ni orang wali Mekah umat minta berkat, minta berkat rezeki Syekh. Ha kita tanya, jangan jangan ulang perkara tu. Kita khawatir perkara-perkara tersebut akan membawa kepada kesyirikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sekali-kali minta keberkatan daripada yang tempat yang orang yang Allah tak nyatakan keberkatan dia. Nak dapat berkat, nak dapat berkat, pergi di masjid, i'tikaf dapat berkat. Nak dapat berkat, datang solat berjemaah di surau dapat berkat nak dapat berkat banyak, pergi ke Mekah, solat atau amal di sana, seratus ribu kali ganda. Itu keberkatan yang Allah beri, keberkatan dia. Nak dapat berkat, berkawan dengan orang-orang mukmin yang lain, ada keberkatan kat situ. Jadi yang yang kekeliruan masyarakat ialah, sepatutnya dia, dia bila dia bersalah dengan orang syekh, kita lama tak jumpa berpeluk dengan dia, itu merapatkan hubungan ukhwah, itu ada keberkatan. Tapi kalau kita katakan Syekh ambil berkat sikit Itu merupakan lawan kepada berkat tadi Itu menuju kepada ha, kesyirikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kena hati-hati cukup-cukup bahaya cukup-cukup bahaya pasal kita membuka pintu kesyirikan dengan kata-kata kita ayat yang kedua maka dalil akli maka Allah pun ceritalah tentang kehebatan dia tentang dia Allazi khalaqal mauta. Dialah yang khalaqa mencipta uh, telah menciptakan al mauta kematian. Allah lah yang mencipta mati wal hayat dan juga kehidupan. Kenapa Allah kata mati dulu baru hidup? Timbul isu. Ha, sepatutnya hidup dulu baru mati. Ha, isu eh. Jadi kita orang, kalau orang tanya kita macam itu, kita kena cakap lah. Maka mati di sini, mati dalam surah, dalam surah Ghafir pun Allah ceritakan manusia itu mati dua kali, hidup dua kali. ah ha, kena ingat tu. Kematian manusia dua kali, kehidupan pun dua kali. Apa dia mati dua kali? Mati sekat kita rasa eh tak, tak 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 boleh fikir mati dua kali. Mati yang pertama ialah mati yang Allah belum ciptakan kita tu daripada tidak ada kepada ada maka tidak ada tu mati ada bau hidup ha nampak kan maka kematian di sini bila disebut dulu ini kematian sebelum Allah cipta kita sebelum Allah masukkan roh kepada kita dalam perut ibu kita itu dipanggil mati ketika itu ha mata kematian pertama kematian pertama ialah kematian sebelum Allah ciptakan daripada tak ada ha tak ada kepada ada ada tersebut adalah merupakan mati. Sudah wafik kita belajar dulu ni. Lepas tu wal hayat tanda hidup mana Allah ciptakan mati dan Allah juga menciptakan kehidupan kepada kita iaitu bila kita dulu dalam rahim mak kita maka Allah tiupkan ruh kehidupan maka kita duduklah dalam kerajaan itu pun kerajaan Allah memberi keberkatan dalam perut kerajaan dalam perut juga ha. dengan tanpa tanpa ada makanan pun kita boleh boleh bernapas dalam perut ha. itu merupakan merupakan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala urus tabi Allah dalam kerajaan dalam perut maka maha berkat Allah juga dalam kerajaan dalam perut ha. itulah maknanya memberi penghidupan jadi Allah ceritakan kenapa dia cipta kita lahirkan kita besarkan kita diberikan akal dan dah kenapa maka Allah ceritalah sebenarnya tujuan aku wahai hamba tujuan aku hidupkan kamu ini sebenarnya untuk apa bukan main-main Tujuannya liab luakum ayyukum ahsanu amala. Ha ni kena beramal ayat ni. Mana tu aku buat kamu ini bukan main-main. Aku buat kamu ini wahai hamba agar agar apa? Liab luakum dia nak uji kamu. Itu je. Allah buat kita ini bukan main-main nak uji kita sebenarnya. Nak uji macam mana? Ayyukum siapa di antara kamu di antara manusia-manusia ini ahsanu amala lebih baik amalannya ha. dia tak kata siapa yang banyak amalannya dia tak kata tapi sini ahsanu amalan yang terbaik di antara kamu ha. maknanya di antara kamu nak amalan terbaik dan nah, kita mengaji baru ni tak kita mengaji surah apa baru ni kita mengaji surah terakhir surah al-hadid tak wasabiqura Ber, berlumba-lumba kamu untuk buat baik, berlomba-lomba untuk mencari pengampunan. Ha inilah. Itulah tadi pasal Allah nak uji kita. Bila Allah nak uji kita di, apa dia dengan amalan terbaik, maka berlomba lah kita untuk beramal yang terbaik. Ha, beramal dengan cara asal. Apa dia? Apa dia amalan terbaik? Amalan terbaik ialah amalan yang menepati Uh, Al-Quran dan Sunnah Kalau amalan kita Menepati amalan-amalan Rasul Dan amalan-amalan sahabat Sesiapa yang beramal nah, Siapa Sesiapa yang beramal Sebagaimana yang ditunjukkan oleh para Nabi Dan para sahabat Maka itulah amalan yang paling baik uh, Semakin jauh Daripada amalan tersebut Semakin tak baik dia Semakin, semakin hinggalah kita mereka-reka amalan-amalan yang Nabi tak pernah buat, sahabat tak buat Itulah dipanggil rekaan baru dalam agama Kalau perkara-perkara agama lah Maka itu, tak mencangkupi ahsanu amalan Maka ketika itu, Allah nak uji kita Nak, nak pilih siapa yang aman terbaik Tiba-tiba kita pergi buat yang paling-paling tak baik ha, Maka kita fail dalam ujian Bila kita fail dalam ujian, maka bagaimana? Bila kita fail dalam ujian, maka Al-Quran sebagai neraca kita itu menunjukkan kita gagal ha, pasal dalam Al-Quran sebagai neraca nak tengok amalan mana yang kita perlu terima, Tak? amalan mana yang kita perlu perlu tolak ha, maksudnya bila amalan-amalan kita -amalan oleh Al-Quran semua yang Allah terima tapi tiba-tiba kita tak buat yang yang Allah kata Jangan kamu terima ini tiba-tiba kita pergi buat Maka dia bercanggah dengan Bukan sebagai neraca lah Itu neraca Kita fail Timbangan tak ada dalam neraca kita ha, Maka itu maksud aksanu amalan Amalan yang Amalan yang Amalan soleh ha, Terbaik amalan soleh yang ini Amalan yang menepati Amalan Nabi dan sahabat Itu amalan Itu yang Allah ambil kira Maka berlumba-lumba lah. Ha. Berlumba-lumba lah kamu untuk mempelajari amal soleh dan beramal dengannya. Berlumba-lumba. Hmm, pasal itu yang dikenaki, diambil kira oleh Allah SWT. Allah Subhanahu wa taala. Wa huwal azizul ghafur. Kenapa? Pasal dialah yani Allah yang menetapkan amalan yang baik tadi, dia yang menunjukkan cara kepada nabi amalan-amalan kehendak dia, amalan yang terbaik tadi, maka maka kalau kita tak buat sebagaimana kehendak dia, mana kita pilih yang tak terbaik, Ha, pilih amalan-amalan yang tak menepati al-Quran dan sunnah maka dialah Allah yang sifat al-Aziz dia akan hukum dengan teruk orang tersebut pasal dia ada dia ada maha perkasa dan orang tak boleh lari daripada hukuman dia. Orang tu tak boleh melepas lari daripada hukuman yang akan dia turunkan pasal dia ada sifat perkasa. Yang ini tidak ada orang yang boleh lari daripada hukuman yang Allah nak hukumkan kepada setiap hamba. Ha. Yang kedua pula, Al-Ghafur, Allah maha pengampun. Kalau sebelum ini kita tak buat amalan-amalan yang terbaik dengan sebab kita duduk dalam di EQS, kita belajar Al-Quran, belajar Tadabur Al-Quran, kita dah tengok dah amalan-amalan terbaik Maka kita pun Tukar berhentikan amalan yang tak baik Kepada amalan yang baik Maka segala amalan-amalan yang lama Allah bagi tahu sifat dia Wahai hamba Akulah al-ghafur Aku akan ampun Segala dosa-dosa lama kamu Wahai hamba ha, Habis Satu ayat yang ke Tiga Tengok ayat yang ke Apa? Yang ke Tiga Tadi yang kedua Yang ketiga ini dipanggil dalil akli dia mula nak cerita kenapa dia sahaja yang ada berkat kenapa tak boleh ambil berkat dengan orang lain berkat-berkat ini orang Melayu panggil sakti luar biasa tikam taluk tak ada berkat lah tu ada azimat kalau berkat azimat orang tikam tak ha, pakai pakai apa cincin yang ajaib kononnya orang ada berkat cincin tu berniaga maju orang suka dengan kita berbagai-bagai bentuk berbagai-bagai bentuk berkat kononnya kita ambil daripada yang Allah tak nyatakan tadi maka Allah cerita kenapa wahai hamba kamu mengambil berkat daripada perkara-perkara khurafat tersebut perkara-perkara syirik tersebut sedangkan Allah berceritalah sedangkan aku sebagai pemilik berkat dan pemberi berkat kenapa kamu tak uh, minta dengan aku tak amal seperti mana yang aku suruh maka Allah ceritalah kehebatan kudrat dia Allazi khalaqa sab'a samawati Dia dialah yang khalaqa, mencipta saba'a samawa tujuh langit lapis langit uh, berlapis-lapis maka kenapa aku ada berkat pasal aku ada kudrat aku yang ciptakan tujuh langit lapis langit berlapis-lapis langit kamu manusia duduk, tengok lapis pertama saja akal kamu tak mampu nak tengok lapis kedua lapis ketiga hingga lapis ketujuh itu saja akal kamu maka tidak ada orang yang boleh tengok pada perkara gaib macam ini ha, kecuali aku saja boleh tuahai hamba aku saja sumber segala berkat minta dengan aku saja ha, mendoakan untuk aku saja lepas itu kita kita orang-orang bila orang bagi apa bagi uh, kebaikan dengan kita bagi infak dengan kita kita doa dia barakallahu lakal fi ahlik uh, ahlika ah, ahli wa malaka, ya allah bagi keberkatan dia bagi keberkatan ahli keluarga dia dan, dan bagi keberkatan kepada uh, hartanya wa malaka, bagi hartanya kita doakan berkat pazan allah tu kan bagi berkat begitu juga bila kita kenyang makan kenyang kenyang minum dah. oi allah kenyang aku mana kamu saja yang mengenyangkan tersebut. Nah, Alhamdulillah, dia sajanya yang mengenyangkan. Walaupun kita makan, memang asbab. Nah, tapi sebenarnya, uh, asbab dia, dalam luar asbab dia, Allah yang bagi kenyang benda tersebut. Hmm, dia yang cipta langit dan bumi, tujuh, uh, langit tujuh lapis. Lepas tu. Matara, uh, maka tidak kamu melihat nah, ini tengok ni dia suruh ni dia suruh tengok langit ni bukan jangan kata tak tengok Tengok dia kata aku cipta langit tujuh lapis. Mata rafi kholqi rahmani mintafawud dan tidakkah kamu melihat pada ciptaan Tuhan Rahman langit uh, yang begitu sempurna tersebut. Tafawud, uh, tafawud yang tidak ada tidak kesimangan langsung tersebut. Cuba tak, tak kamu tengok ke? Uh, ha ada kita tengok pun tu. Kita tak pernah tengok. Kalau tengok pun, tengok kapal terbang lalu ke, tengok gelap, nak hujan ke. Ha, itu saja kita tengok. Kita tengok tak pernah pun memerhatikan ke kudrat Allah dan keesaan Allah dalam mencipta langit. Jadi kalau kita baca bertadabur ayat ni, kenapa macam tu? ah ha, kenapa? Ha, kita tanya lagi kita. Mata taruh fi rahmani min wahai hamba. Tidakkah kamu tengok dah langit sebut ada ke tidak ada ketidaksempurnaan dia, ketidakseimbangan dia. Dah, tengok sekali. Tengok ni. Lepas tu farjil Tengok sekali lagi. Ha tengok ni. Dua kali suruh dah. Farjiil basoro tengok sekali lagi ha hal tara min futur ada ke tak ada langit tersebut yang begitu sempurna sikit ada sikit cela terbelah ke retak ke ada ke tak ada wahai hamba ha dua kali suruh dah dua kali suruh dah tengok langit ni kita ni tapi kita tak pernah pun sebelum ni tengok langit ah ha. wala bagaimanapun bila kita tengok langit dah dalam ayat-ayat yang lain Allah cita kan bukan tengok sebarang tengok tengok untuk mengesahkan Allah tengok. Surah apa? Surah Al Imran sebagai contohnya. Allah di ayat Quran Allah kiamat wa kudan wa la junubih wa yatafakkarun fi halki samawati wal arq maka orang-orang yang menyebut dengan ti Allah semasa dia berdiri ke semasa dia duduk dan berbaring-baring ke maka perlu mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Ha, kena fikir tu. Kena fikir bila berzikir petang ke berzikir pagi ke sambil-sambil tengok langit hebatnya, sempurnanya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala atas langit dan bumi. Lepas tu, berdoa lah. Berdoa. Apa dia? Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina azabannar. Ah, betul pagi-pagi sunah dia, bangun tidur nak pergi dah tengok kalau cerah lagi, selak, lansir tengok langit, Allah oh, cantik yang langit. Esanya Allah buat langit. Jasa Allah besar untuk buat langit untuk aku semua. dah Untuk manusia semua. Berdoa lah. Wahai Allah, kamu buat langit aku tahu. Robbana ma khalaqta hadza batila wa Allah kamu buat langit itu bukannya bumi itu langit bumi itu bukannya sia-sia bukannya sia-sia maha suci engkau wahai Allah nah subhanaka maha suci engkau Allah maka faqina azaban maka memandangkan kamu se aku takjub dengan kamu maka atas dasar mulianya kamu esanya kamu maka peliharalah kami daripada azab api neraka pasal penghidupan kita yang terakhir ialah alam akhirat. Kita memohon supaya Allah jauhi kita daripada neraka jahanam. Saya sengaja panjangkan sikit pasal surah ini kita baca setiap malam. Bila kita bila kita baca dengan tadabur, kita akan mengingatkan kita tentang perkara-perkara yang Allah perintahkan pasal banyak sangat ini dalil-dalil akli untuk kita akal kita berfikir akal berfikir. itu yang kedua. Yang kedua, Farji'il basara hal tara min futu. Tengok sekali lagi melihat pada langit ada tak retak ada rosak tak rosak. Ha, lepas tu kemudian summa kemudian apa dia? Summa raji'il basara karratain yang qalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Yak tiga. Ha, tiga kali Allah perintah kita supaya tengok langit. Aa, kemudian ulangi pandangan kamu summa summa rujai. Kemudian ulangi pandangan kamu mana banyaklah berkali-kali karrota ini berkali-kali kamu ulanginya berkali-kali ya eh? berkali-kali kedua kali. Ah, ini kedua kali lah pandangan yang kedua nih karrota ini ha, yang, yang, kedua kali. Aa, tiga, Sampai dia kena dua ni. Ya. Summa summa rujai al basorokarrota ini kemudian ha, kembali pandangan kamu kedua kali yang qalib ilaika kepada pandangan-pandangan eh, kepada kepada melihat langit-langit tersebut langit tersebut maka tengok tengok eh tengok apa tu tengok adakah langit tersebut dah nescayalah kamu tengok macam mana kamu renung macam mana pun langit tersebut hanya tenaga kamu penglihatan kamu sia-sia saja kerana tidak ada langit tidak ada sebarang cacat celanya langit tetap tetap utuh tidak ada sebarang sebarang kecacatan pada langit tersebut pasal apa pasal sempurnanya Allah Subhanahu Wa Taala dan dia buat langit tersebut untuk nikmat ataupun jasa Allah untuk semua hamba-hambanya... Bila habis tempoh nak uji hambanya... Maka Allah pun akan hancurkan langit... Bumi tersebut... Ha. Maka apa ibrah sini... Mulai hari ini... Bila Allah suruh tiga kali... Allah suruh pandang langit... Ha. Tengok... Akal kita berfikir... Maka kita berdoa lah... Berdoa lah... Rabbana... Rabbana ma khalaqtaha batil. Wahai Allah... Aku tahu kamu buat langit dan bumi ini... Bukan sia-sia memandangkan bukan sia bahagian kudrak kamu esanya kamu maka maka jauhi aku daripada azab neraka jahanam itu tujuan dia habis sebab tujuh lapis langit yang Allah buat kita perlu renung dia maka kita banyak berdoa dengan dia malam pagi siang tengok tu itu dalil akli ulang-ulang ulang-ulang benda macam ni supaya dia peringatan untuk kita ayat yang kelima yang kelima Walaqad zayyanas samaa' ad dunia, dan sungguh tadi langit aa, langit tujuh lapis lapis tujuh aa, lapis tapi akal kita kita nampak langit pertama saja Walaqad zayyanas samaa' dan sungguh kami telah mengiyasi langit-langit dunia kenapa dia kata dunia pasal kita nampak hanya langit dunia aja mata kita malam-malam kita celik langit nampak nampak langit awan tersebut langit dunia Ha, maka Allah kata, aku yang hiahkan langit supaya cantik kamu tengok kamu. Suka tengok dia. Ha, dengan apa? Bimasobiha. Dengan bintang-bintangnya. Bintang-bintang. Kami buat hiah. Mana kami buat lah lampu. Aku, Allah buat bulan. Allah buat bintang. Cuba-cubalah renung pada malam hari untuk ambil. Akal kita berfikir. Mengesahkan Allah. Itu tujuan dia. Maka bila nak, nak bulan purnama. Bulan purnama tu. Dah tengok bulan, tengok bintang, maka wahai Allah aku tahu kamu buat bulan, bintang, langit ini bukan sia-sia tapi nak uji aku saja, nak bagi jas, nak bagi nikmat kepada kami saja. Maka aku tahu kamu saja yang mampu buat, tidak ada makhluk lain yang mampu buat. Maka lindungilah aku daripada azab neraka jahanam. Itu tujuannya. Ha, maka Allah kata, wahai hamba, aku yang buat langit pertama yang kamu boleh nampak setiap malam tersebut, aku hiasi dengan bintang-bintang dia cantik sangat kita tengok dia ha. lepas tu untuk apa di samping itu daripada bintang tersebut juga ha. waja'alna rujuman waja'alna rujuman lisyayatin dan daripada bintang-bintang itu juga kami akan jadikan obor-obor api kami akan jadi api untuk apa rujuman li untuk menembak untuk melempar kepada syaitan oleh malaikat-malaikat maka daripada kecantikan yang Allah hias langit tersebut juga Allah akan jadikan daripada serpihan-serpihan dia api-api lain untuk menembak syaitan menembak syaitan menembak syaitan yang syaitan ini dalam ayat yang lain duduk saling bergantungan nak pergi ke langit kenapa nak pergi langit Kenapa syaitan nak pergi langit? Syaitan nak pergi langit kerana nak dengar perbualan-perbualan malaikat, rahsia-rahsia malaikat yang Allah perintahkan malaikat untuk datang ke bumi untuk bagi hajat ke manusia ataupun selesaikan masalah untuk pentadbiran dunia. Maka Allah perintahkan malaikat buat sekian-sekian ke dunia. Maka malaikat akan berbual-bual sama malaikat, maka syaitan yang mengintai kerja-kerja malaikat, bisikan-bisikan malaikat dia dengar. Bila dia dengar, untuk apa? Untuk apa syaitan pergi dengar? Nak dengar sangat bisikian-bisikian malaikat? Ah ha, tujuan dia, tujuan dia, pasal apa? Nak tolong kawan-kawan dia atas dunia ni. Siapa dia kawan-kawan syaitan atas dunia? Kawan-kawan syaitan atas dunia ni, yang tak mengaji Quran lah. Pasal, Allah akan jadikan syaitan berkawan dengan orang yang tak mengaji Quran. Wa man yash'a al-zikran wa man yash'a wa man yash'a zikr. Apa? Wa apa dia? Ayat tu lupa Assalamualaikum. Lupa apa ingatlah. Allahu akbar Assalamualaikum. Ayat-ayat zikruhum. Dimari tak ingat, tak ingatlah. Sesiapa yang tak nak mengambil pengambil daripada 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 ayat-ayat Al-Quran wa may ya'sha 'an zikri rahman nuqayyi lahu shaytana fawalahu qareb mana-mana manusia yang tak nak mengambil memahami ambil pengajaran pada al-quran maka Allah akan hukum dia dengan memberi syaitan dengan dia fawalahu qareb maka syaitan yang duduk merangkak atas langit tadi kononnya dia nak tipu manusia yang kawan dia di dunia ini untuk uh, mengkelirukan manusia dengan mengajar ilmu-ilmu yang uh, yang menipu manusia mengatakan dia tahu benda gaib. Sedangkan benda gaib tadi syaitan yang dengan perbualan malaikat yang bagi tahu. Ah, ha, itu tujuan dia. Maka supaya kawan dia atas dunia ni yang berkawan dengan manusia dalam bentuk qoreng tadi dalam bentuk bomoh bomo belalah. Dalam bentuk bomoh-bomoh. dapat kononnya ilmu gaib, konon tahu benda hilang, kononnya tahu benda yang berlaku kemudian hari. Ah, ha, itu ilmu-ilmu daripada syaitan yang mengakap mendengar perbualan-perbualan malaikat tadi. Maka Allah akan perintahkan malaikat panah, ha, tembak dengan ubur-ubur api tadi. Maka syaitan pun, bila terkena panah, jatuhlah syaitan tadi ke muka bumi. Yang terkena kaki, tempang kaki dia cacat. Yang terkena kepala, sengit kepala dia. Yang terkena tangan, patah tangan dia. Menjadi? Menjadi syaitan-syaitan yang cacat di atas muka bumi ini. Jen-jen cacat. Ha, Jen-jen, okay you. Maka dia tak ada nilai. Dia hanya mampu menakutkan manusia saja, tidak boleh tak iktiraf. Iblis tak iktiraf dia dia ni. Tak, tak ada kuat tenaga. Tapi manusia saja takut dengan dia. Nak berkawan dengan dia. Dia usik kita dengan dengan ketawa, ketawa. Ha. Eh? Hantu. Ha. Orang Melayu panggil hantu. Hantu pocong. Hantu komkom. Ha, itu. Itulah. Itu syaitan OKU tu. Eh? Ha, syaitan dia cacat. Dia cacat. Dia kena panah tembak dengan malaikat. Jatuh. Dia lemah. Ha, tak mampu. Jadi bila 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 dia bermesyuarat dengan dengan iblis tak terima. Ah uh, tak ada. Yang hebat ialah syaitan yang hebat yang tak ada yang tak ada yang kata-kata dia dia berjaya, hebatlah dia berjaya menukarkan menukarkan pemikiran orang contohnya dia melaga-lagakan suami isteri. Dia dia mencerai isteri. Ah uh, maka syaitan ini uh, iblis akan iktiraf dia dengan melantik dia sebagai ada pakaian-pakaian kebesaran dia. Syaitan musyrik tadi tak ada apa kita tadi takut dengan dia. Ha, maka waj'alna rujuman lisyayatin. Maka bobo tadi akan panah syaitan-syaitan tadi yang merangkak-rangkak tadi. Tapi selepas Nabi dilahirkan, syaitan tak mampu naik lagi lah. Ha, dia cuma dia jauh saja, tak mampu dah. Wa lahum azabas sa'ir. Maka bila syaitan tadi menipu geng-geng -gen dia dunia ni dulu sekarang untuk bomoh-bomoh dunia ni tapi sekarang bomoh tak ada dah. Bomoh dah Resign semua dah. Ha. Yang ada sekarang ni, ustaz-ustaz pegang kuasa bomoh tadi. Ha. Bomoh tangkap jin. Ha. jin ha. Itulah. Pasal apa? Pasal ditipu oleh syaitan tadi. Maka syaitan, kawan-kawan dia, dia menipu para pengamal benda-benda raib. Dia tahu benda raib, maka dia telah mengambil sifat Allah yang ditipu oleh syaitan tadi. Maka syaitan datang tipu. Oh, barang dia sekian-sekian, sekian. Dia menceritakan seolah-olah Bumuh tadi tahu makhluk tadi tahu benda gaib maka dia telah mengambil sifat Allah maka itu telah merupakan kesyirikan sebenarnya maka untuk golongan-golongan ini untuk golongan-golongan ini dah yang syaitan dan kawan-kawan syaitan sama ada jin ke manusia ke maka wa'atna lahum azab maka dan kami menyediakan menyediakan untuk mereka azab untuk bakar dengan api neraka yang menyala-nyalanya. Itu tujuan dia. Itu tujuan dia, syaitan pergi nak dengar kata dengan malaikat nak mengkelirukan manusia bertukar di antara mana satu ilmu, mana satu sihir, mana satu mujizat, mana satu keramat sebenarnya. Maka orang yang tak tahan dengan ujian maka terpengaruh dengan dengan masalah-masalah yang tak boleh diselesaikan tiba-tiba boleh diselesaikan oleh kawan-kawan syaitan tadi dengan luar asbab tadi maka dia percaya dengan perkara-perkara ini tapi Allah kata Allah kata untuk golongan ini walaupun berjaya walaupun hajatnya disempurnakan walaupun masalahnya diselesaikan tetapi penyelesaian hajat penyelesaian masalah dan penyempurnaan hajat walaupun berjaya tapi berjaya tadi dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Sembuh penyakit dia guna luar asbab, guna perkara-perkara gaib. -perkara nah, hajat dia tercapai walaupun dengan perkara-perkara yang melanggar syariah. Tetapi ah Allah kata wa atadna lahum azab basyai basai. Berjaya tadi dengan aku akan hukamkan dia dengan neraka jahanam kerana dia buat tadi dengan kemurkaan aku walaupun aku izinkan. Ha, tengok Allah kata golongan-golongan ini, golongan-golongan yang berpegang kepada kebenaran walaupun salah, ha, dia kata betul pasal dia jahil ataupun degil, dia tak sanggup menanggung uh, musibah Walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Maka golongan-golongan ini, golongan-golongan yang engkar, golongan-golongan yang menolak Al-Quran kerana masih juga menyeru kepada perkara-perkara yang Allah larang. Ha, maka golongan yang engkar, engkar. maka bi rabbihim ha, kepada Tuhan mereka, maka azabu jahannam. Aku akan letakkan dia oleh Tuhan dengan neraka jahannam. Maka wabi'sal masjid Maka itu seburuk-buruk tempat tempat neraka jahanam tempat kembali. Itu yang keenam eh. Ayat yang tujuh. bila dah tahu macam tu, dah tahu dah dia berkawan dengan syaitan, dia buat perkara-perkara yang bercanggah dengan dengan arahan Allah, dia gagal menjadikan Al-Quran sebagai neraca yang mana satu Allah suka, yang mana satu Allah tak suka. Pasal dia tak baca Quran, tak faham Quran. Dia terjadi Quran sebagai neraca. Mata golongan ini dihumbangkan ke dalam neraka jahannam. Iza ulku fiha. Maka bila mereka dicampakkan ke dalamnya. bila mereka campak ke dalam neraka jahannam. Iza ulku fiha. Bila mereka dicampak ke dalam neraka jahannam. jahannam Sami'ulaha. Mereka mendengar. Mereka mendengar dalam neraka tersebut apa dia syahiqan syahiq syahiq ni ialah bunyi yang amat-amat buruk dan amat-amat mengerikan ada tafsir mengatakan saya pernah dengarlah dia kata bunyi sebagaimana bunyi himar dia kata bunyi himar ini satu bunyi yang orang Arab cukup familiar bunyi dia menakutkan dan amat-amat buruk bunyi himar menjerit waktu kita tahu kita tak pernah dengar himar kita dengar suara lembu dengarlah kan tapi himar tak dengar. Ha, bagaimana bunyi? Mungkin tak dengar kau bagaimana bunyi dia? Buruk kata. Buruk dan mengerikan. Maka manusia ini bila campak kena neraka jahanam, bunyi manusia yang menjerit, menangis, merayu itu lebih macam bunyi amat-amat mengerikan. Mana menangis, menjerit, meraung-raung sepanjang masa. Ha, bila campak eh? Ha, maka maka wahya tafur sedangkan wahya tafur. Ha, tafur ini sedangkan Neraka itu api dia, air dia sedang mendidih, menggelegak. Dengan sepanah-panahnya, menjerit, meraung bila dicampakkan ke dalam neraka neraka jahannam. Mengeri, eh? Pasal? Ha, ah, kes tadi lah. Kes dia mengambil syirik dalam keberkatan. Sebenarnya tajuk tadi. Mengambil berkat dengan tempat yang Allah tak nyatakan keberkatan dia. Mengambil kononnya keramat. Sakti, belajar sakti, belajar belajar ilmu. Ilmu mempertahankan diri untuk tikan taluk, tembak tak meletup. Ha, ah. Uh, apa lagi rendam tak basah eh lepas tu pakal tangkal azimat ada keberkatan uh, jadi berbagai bagai kelebihan dia maka itulah dia berkawan dengan syaitan sebenarnya syaitan tadi melekat dah panah dah uh, tapi dia kadang-kadang terkena kadang, -kadang tak kena dia berkawan dengan tu maka dia buat perkara-perkara yang bercanggah dengan yang Allah uh, Perintahkan dan Allah larang ini. Nah, maka suasana so, ini panggil ayat-ayat tahwif Ukrawi, ayat-ayat eh? ancaman akhirat. Allah suruh, surah uh, Al Mulk ini Allah. Nak suruh, bila kita baca tiap-tiap malam, timbul rasa ketakutan. Bila kita berulang-ulang dengar suasana-suasana neraka Jahannam, bagaimana? Pasal benda ini pasti berlaku. Ha, kalau tak takut juga, ha, maka ada benda yang masih lagi hati kita lalai leka lagi. Kena banyak banyak baca Quran, banyak banyak berzikir. Tengok ayat ke-8. Takad Yazuminal yazu minal ha. Takad hampir-hampir tamayus. Hampir-hampir pecah. Hampir-hampir pecah. Hampir-hampir pecah apa? Neraka pun hampir pecah. Ha. Takad utamai yazu minal Hampir-hampir neraka pecah kerana marah dengan bila Allah perintahkan malaikat campak manusia ke dalamnya. Dia panas. Dah dia panas, lagi panas. Ha, dia tak selesa dia. Maka mana marahnya neraka, maka dia tanpa rasa belas kasihan, kasih sayang dengan... Dia marah sangat. Maka dia amat-amat geram dengan manusia-manusia yang dicampakkan dalam neraka jahanam ha, campak seorang-seorang campak tersebut campak pegang kepala pegang kaki ikut dan lah ikut dan manusia pasal hinanya manusia ini ikut campak Anilai nilai benda yang layak sampah kita buang mana-mana saja. tapi kalau benda tu ada harga, nak pegang dia kita pegang betul-betul. Tapi menyebabkan sampah. Orang layak dibakar sampah ini, maka begitulah arahan Allah kepada malaikat, kamu campak semua, pegang kepala, pegang kaki, pegang tangan, balon, balon, bayang baling, baling ke ke tengah-tengah neraka jahanam. Maka meraka, neraka, memarah, panah dia ni. lagi panah dengan dicampakkan manusia takadu tambah yazuminal hampir, ghaiz, hampir-hampir pecah, terbelah neraka jahanam kerana marahnya, marah pada manusia dicampak. setelah dicampak seorang campak seorang bila nak campak tengah tu sambil-sambil campak tersebut ha tengok ni Allah nak bagi tahu kita apa punca-punca orang dimasukkan neraka jahanam walaupun banyak kes zina kes mencuri kes syirik banyak banyak kes dosa-dosa besar ni tetapi punca asas dia Allah nak tahu sikit kamu sikit saja silap kamu wahai hamba kamu dihumbankan ke dalam neraka jahanam kerana salah laku yang sikit saja bagi apa dia ha cerita ni Allah tanya sendiri nak tanya, apa punca wahai kamu ahli neraka yang dihumbang ke neraka jahannam? Apa kesalahan kamu? Ha. Apa dia? Kulama ulqiyah fiha. Ketika setiap kali manusia yang durjana tadi dihumbangkan ke neraka jahannam. Ha. Faujun sekumpulan. Ha, sekumpulan dia apa? Sekumpulan berikut kategori amalan mereka. Balik seorang seorang ke sekumpulan-sekumpulan ke maka saalahum Tuha, maka Allah perintahkan khazanah tadi penjaga neraka tadi tanya dia saalahum Tuha, maka menanyai mereka oleh penjaga neraka jahanam tanya lagi nak buktikan kenapa nak buktikan kamu humbankan neraka jahanam kerana kesalahan kamu sendiri yang ini kesalahan kamu kecil je ha nak cerita ni Sa'alahum khazanatuha. di, kemudian mereka menanya, khazanatuha. Alam yaktikum nazir. Ha, ah, itu saja kesalahan dia. Kesalahan diumbangkan kerana ke ialah. Alam yaktikum nazir. Belumkah datang pada kamu nazir. Orang yang memberi peringatan pada ayat-ayat kami. Maka di sini Pasal orang yang pertama memberi peringatan yang Nabi maka Nazir ialah merupakan ganti nama Nabi. Tidak ada yang datang Nabi Nabi Aku yang datang pada kamu baca ayat-ayat Al Quran Aku untuk Nabi kita menyebabkan kamu faham dan jadikan dia sebagai neraca. mana-mana yang Aku kata tak boleh jangan buat mana-mana yang Aku kata boleh kamu segera dan ber berbanding-banding ber, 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 banding-banding lah. dipanggil dia panggil tadi. Berebut-rebut. Berebut-rebut untuk melakukan kebaikan yang kita cerita mula-mula tadi. Amalan yang yang uh, sempurna tadi. Maka berebut-rebut sepatutnya. Tapi, kamu alam yaktikum nazir. Tapi, adakah sampai? Tengok. Kenapa Allah tanya? Dah tahu dah. Nak suruh bagi tahu kita ni. Kita yang belum mati ini, punca kesalahan yang kecil inilah yang menyebabkan kita bakal dihumbankan ke dalam neraka jahanam. Ah tengok apa dijawab dia. Sambil-sambil dia. Dia, dia kena betul, kena baling neraka jahanam, qalu mereka berkata. Siapa kata ahli neraka jahanam yang dibaling tadi yang dihumbat tadi jawab. Bala, bahkan ada. Nabi ada, kami dengar Nabi Muhammad itu menyebar ayat-ayat al-Quran. Itu untuk zaman dulu. Sekarang ada kami dengar IQS ada orang mengajar tadabbur, surah masjid ada orang mengajar tadabbur, banyak orang mengajar tadabbur. Ah, ha, ada. Dah jawab ni. Qalu bala, bahkan ada orang mengajar Quran, mengajar memahami Quran. Ada tempat ada di Malaysia ini? Dah. Maulana di setiap tahun kotam 50 50 hari. 30 juzuk Quran dia dengar semua dah masuk internet semua dah. Dah sampai dah info tadi. Ha qulu bala ada semua. Dia tahu semua. Ha tapi ha, apa dia? Qad ja'ana Sungguhnya ada telah, telah datang kepada kami seorang yang memberi peringatan Nabi Muhammad dah baca al-Quran kepada kami itu orang Mekah lah. Nabi Muhammad dah baca dah Quran kepada kami. Kita ada orang baca Quran semua, kami faham semua, kami dengar semua. Tapi fakazabna tapi kami Maka kami mendustainya. Lalu kami mendustainya. Yang ini, sama ada kita membuat amalan-amalan yang Allah larang dalam konteks ayat kita. Kita mengambil berkat daripada yang Allah tak nyatakan keberkatan dia. Keberkatan daripada Allah. Kita ambil kepada, daripada selain Allah. Minta berkat daripada syekh ke, daripada wali ke. Hasil daripada bisikan-bisikan syaitan tadi. Ha, maka kita ambil berkat daripada yang selain Allah yang tak nyatakan. Maka itu yang kami mendestakan. Allah kata berkat milik Allah. Tapi kami mendusta pasal kami tak kami jahil ha, ataupun kami degil pasal dengan sebab tu kami berjaya ha dia kata itu fakazzabna wa qulna ma nazalallahu dan kami berkata ha, dengar bukan setakat dengar kami kutuk pula orang yang mengaji Quran kami kutuk pula zaman-zaman nabi dulu dia kata apa ma nazalallahu min syai Allah tidak menurunkan sesuatu ha, kecuali kamu ni dalam kesesatan yang nyata tiba-tiba nak mengajar Quran kepada kami tiba-tiba kamu kamu entah kamu belajar mana-mana mari nak mengajar kami itulah betul-betul perkataan-perkataan yang musyriki Mekah tolak nabi nabi ajak Al-Quran cerita babak. akidah pasal ini ayat maki maki ada akidah tapi dia tolak pasal-pasal keberkatan tadi bukan setakat tolak ha, bukan setakat tolak yang ni dia dia terus membuat kesyirikan juga tetapi dalam masa sama dia dia menolak nabi tadi iaitu dengan mengatakan kamu dalam kesesatan yang nyata. Nak cerita di sini ya, tiga keadaan. Yang pertama, dia percaya dia percaya nabi ada membaca al-Quran. Tapi dia kata ketika itu dia kata dia mendustakan yang ini dia mengatakan nabi tadi Allah tak turunkan al-Quran dan dikatakan nabi dalam kesesatan yang nyata tadi ayat 10 ya yeah. ya. Maka bila jadi macam bila mengaku, bila mengaku confirm lah Allah nak tahu kenapa dia diumbarkan ke neraka kerana kerana ha, ni jawapan dia. Pasal dah, kami tahu, kami tahu. Kami terima al-Quran kami tahu. Ada orang mengajar kami tahu semua. Ha, maka wala bagaimanapun ha, ini ini kata jawapan dia. Ini kesalahan kecil saja yang menyebabkan dia dihumbarkan ke neraka jahanam. Apa dia kesalahan dia? Waqalu dan mereka berkata lau nasma'u sekiranya adalah kami sekiranya lau kunna, sekiranya adalah kami nasma'u mendengarkan orang yang mengajar al-Quran. Nampak tak? Atas dunia dahulu wahai Allah wahai malaikat kalaulah kami mendengar orang baca al-Quran dan memahaminya au naqilu dan kami berfikir bila kami mendengar kami faham. Bila kami faham, kami memikirkan tentang apa arahan kamu. Apa surahan kamu? Ha, itu maksudnya. Lau nasma'u au naqilu. Kalau aku mendengar dan aku faham dan aku memikirkan tentang apa arahan kamu? Kamu asa, semua rukun-rukun iman Nabi ke itu Nabi uh, apa tu? Uh, semua rukun-rukun imanlah. lah merupakan tu nescaya. Uh, Aw nak kilu makunafi ashabi sa'in nescaya kami tak dibakar dengan api neraka jahanam ini. Maknanya nak sabit dengan dia, walaupun punca masuk neraka punca yang banyak sebab asbab asbab dia tetapi punca asas dia seperti mana pengakuan dia ah ha, dah pengakuan dia laukunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'id kalau dulu aku baca Quran aku faham Quran aku dengar orang mengajar al-Quran aku memikirkan tentang al-Quran tentang Allah azza dan amal-amal nabi merupakan merupakan amalan-amalan yang terbaik amalan amalan nabi merupakan amalan-amalan amalan ah amalan Pasal Allah menguji ni Kata Allah aku aku buat kamu, aku nak uji kamu saja iaitu iaitu apa dia? Amalan terbaik. Dia katakan kamu ayyukum ahsanu amalan. Itu je. Tapi tiba-tiba pasal kami tak buat benda ni. Ha. Lau kunna nasma'u aw naqil. Aku tak dengar perkara-perkara yang Allah suruh tentang taqidah. Aku tak dengar uh, dan tak mikirkan tentang amalan-amalan Nabi ahsanu yang terbaik tadi amal uh, tu, maka kalau aku dengar nescaya aku tak dibakar sebagaimana hari ini. Pengajar itu kitanya, punca asas dihumbankan oleh kejahatan kerana jahil Al-Quran. Nah, jahil. Hmm. Ayat terakhir. Fatarofu bizam bihib maka mengakulah dosa-dosa mereka. Mengakulah. Tak ada apa dah maka mengakulah fa tarafu bizambihi maka mereka pun mengakulah tentang dosa-dosa mereka tadinya dulu kerana jahil cuai menangguh Aa, menangguh apa, -apa lagi apa-apa sebab yang mereka tidak tidak ber, bertungku lumus berjuang untuk mempelajari memahami dan beramal dengan al-Quran itu punca dia maka mereka mengakulah sebab dosa-dosa mereka kesan daripada jahil atau kesan daripada sombong dengan al-Quran jahil kerana tak belajar sombong kerana belajar tak nak beramal maka maka fasuhkan maka fasuh suh ni binasalah jauh jauh sangat Suhkan Suhkan nabi bila, bila orang tu uh, buat binah pergi akhirat nak pergi minum di telaga kausar nabi kata suhkan alau jauh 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 kamu bukan umat aku. Ha, itulah. Melaikat halau dia. Jauh, jauh, jauh. Nabi kata, kenapa melekat kamu halau dia? Kamu lepas kamu mati, dia buat perkara-perkara yang kamu tak ajar pun, dia buat juga. Ha, jauh halau. Ha, Betul tak? Ini apa? Fasuhkan. Maka jauh sangat. Ha, binasa lah. Dia oh, jauh-jauh ni. Apa jauh? Apa Kenapa? Apa kaitan jauh dengan binasa? Jauh. Maksudnya, jauh daripada rahmat Allah. Nak cerita di sini, kalau Allah tak bagi rahmat, kita akan binasa. Sebab itu dalam rumah-rumah kita, jangan sekali kita letak patung, letak benda-benda yang malaikat rahmat tak masuk. Bila bila benda-benda tu malaikat rahmat tak masuk, maka maka jauh daripada rahmat Allah. Bila jauh, maka penandaan binasalah orang tu. Binasa. Pasal pasal tak dapat rahmat Allah. tak dapat syurga dengan rahmat Allah. Ha, maka ayat ni eh. Maka lepas mereka mengadu, mereka mengaku, maka fasuhkan, maka kebinasaan lah. Mereka, uh, maka li ashabi, maka mereka menjadi ahli. Ha, ahli. Ahli apa dia? Ahli lah. Kalau sekarang ni, NGO lah. Persatuan, uh, ahli persatuan, as-sa'id, neraka yang membakar dan kekal. Ahli seumur hidup. Ha, kalau sekarang ni, ahli pertubuhan seumur hidup itu pertubuhan neraka jahanam maka kesal pada mereka mengaku tadi maka Allah pun uh, pasal tak bagi rahmat dengan mereka lagi pasal dia buat perkara-perkara tak nak belajar Quran tak Quran tadi habis rahmat pada Allah maka Allah kata dia termasuk golongan ahli-ahli uh, neraka kekal yang api neraka asai menyala panas menyala sepanjang-sepanjang masa Capai sebelah Wallahu ta'ala alam soalan, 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 soalan. Eh? Soalan lagi Oh dengar kita dalam uh, dalam al-Quran nah kita akan cerita bab benda-benda ini dua perkara eh. dia perkara untuk perubatan ke untuk apa-apa sekali ke dia dua jenis yakni ma tahta asbab ma fauqa asbab benda dalam asbab benda di luar asbab mana-mana benda yang di luar asbab perkara gaib diguna pun tak boleh apa lagi bergantung dengannya. Perkara-perkara dalam asbab, guna boleh bergantung masih lagi kepada Allah Subhanahu wa taala dah. dalam asbab ni tak ada masalah apalah. Semua orang faham dah. Wala bagaimanapun dalam asbab contohlah kita makan nasi. Lepas makan nasi kita berdoa alhamdulillah. Puji Allah kan apa? Mengenyangkan aku. Nasi bukan mengenyak nasi mengenyangkan asbab tapi sebenarnya Allah yang Allah nak zahirkan walaupun asbab nasi kenyang tapi aku yang bagi kenyangkan jelas tak kan? eh? walaupun ada sebab pergantungan masih lagi kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi dalam luar asbab tidak ada pilihan pergantungan lagi jauh lah guna pun tak boleh tapi yang persoalan tadi persoalan nah persoalan ada masalah Allah bagi kita dengan ujian masalah maka ke arah mana ikhtiar kita yang pertama dalam asbab tidak masalah. Luar asbab kita menggunalah, mencarilah pakar-pakar perubatan. Sama ada pakar perubatan tadi, bomoh, dukun, perubatan yang dibenarkan. Ada juga perubatan yang dibenarkan, yang ini al Quran sebagai perubatan yang dibenarkan. Maka, sebagai besar, yang amat-amat berpegang kepada akidah. Tak? Walaupun dia menggunakan Al-Quran, tetapi kalau tidak ada sebarang dalil Daripada hadis dan daripada Al-Quran Untuk membuat perkara tersebut Maka mereka masih lagi Tidak mengikuti Landasan Al-Quran sebenarnya Al-Quran sendiri pun Jika kita menggunakan Al-Quran Ayat Al-Quran Untuk menggunakan Untuk keburukan orang Maka dia akan bertukar menjadi sihir Ayat Al-Quran ketika itu Akan bertukar menjadi sihir Kalau kita menggunakan dia dengan cara yang salah nah, itu Bahaya tu. Dia guna kebaikan dah. Itu satu bab lah. Bab tadi, dah, bab tadi yang uh, Datuk Fahdi tanya tadi, mengenai perubatan-perubatan, kita sebut perkata apalah, tapi perubatan-perubatan Islam sekarang ni dah. Maka dia sering menggunakan perkara-perkara yang tidak ada sebarang dalil dan bukti lah. Sebenarnya, sebenarnya untuk perubatan Islam pada asasnya, setiap orang yang ada masalah sepatutnya yang mengamalkan perubatan akan mengajar dia akan mengajar dia, Kalau dia lemah sangatlah, dia tak tahu apa pun, itu dibenarkan ketika itu. Walau mana tak boleh bercampur langsung dengan dengan perkara yang tidak ada sebarang dalil dan bukti. Ha, itulah maknanya sejauh mana dia rasa dia ada dalil. Dah. Sejauh mana si, keadaan perubatan dia memang dia rasa ada dalil. Pasal? Ha, pasal dia yakin dengan ilmu dia. Jadi kembali pada yang kita belajar hari ini. Dah ilmu dia tadi kena sandarkan kepada Al-Quran. Kerana Al-Quran adalah neraca. Bila neraca, nah, bila neraca dalam Al-Quran, apa dia neraca dia? Neraca dia, Allah nak membenarkan apa-apa yang ada diceritakan dalam Al-Quran dia. Sama dengan wahyu, yang ini daripada hadis Nabi pun sama. Wahyu yang kedua. Maknanya Al-Quran dan hadis Nabi merupakan neraca. Neraca untuk membenarkan dan menerima apa-apa timbul persoalan daripada kehidupan dunia ataupun pandangan sahabat. Tetapi kalau bercanggah dengan neraca tadi, maka tidak ada sebagian dalil untuk diungkapkan sebagai neraca. Maka dia telah melanggari neraca tadi. Maka neraca dia sajalah. Ah. Ya, Hmm. maka sepatutnya pasal apa pasal kita punya Islam agama Islam ialah agama uh, ittiba kita mengikut rasul ikut sahabat pasal mereka ini golongan-golongan yang yang radhiyallahu anhum Allah redha mereka ni masuk syurga dah Allah redha mereka ni wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar golongan-golongan yang yang pertama-tama masuk Islam golongan-golongan zaman benar zaman sahabat dulu sahabat dan tabiin kalau zaman mereka tidak ada perkara-perkara yang boleh berhubung berkawan dengan jin tiba-tiba orang zaman sekarang ini mengaku boleh berkomunikasi boleh naik kereta bersama dengan dia bahkan tak, lucu. Ada orang mengeluarkan zakat untuk jin yang dia bela. Satu ustaz di Kelantan. Tak, dia pergi jumpa dia ni ustaz. Dia pergi jumpa dengan pengetua sekolah. Dia kata, pengetua dia kata, saya nak pergi ke bank sekejap. Buat apa? Nak keluar duit ke bank, nak bayar zakat jin, sembilan beradik jin yang dia bela. Nampak tak? Hari-hari dia berkomunikasi dengan jin tersebut. Dia kata dia bela. Tanggungjawab dia, dia kena bayar zakat lah. Itu di, di antara yang tak pernah ada pada zaman dahulu tiba-tiba, dia reka perkara ini. Maka benda-benda ini, walaupun dia boleh berkomunikasi, boleh bercakap dengan benda raib ini, bukan ajaran yang kita itibat kepada uh, Islam yang sebenar. Set okey betul faham. Dia begini. Kalau nak cuba, saya siap dalam Al-Quran, jin jawab. Sesiapa yang nak berkawan dengan dia, dia cukup suka berkawan dengan orang tu. Maka kalau kita duduk seorang-seorang, seru dia, datang dia berkawan Kita tak minta dengan dia, berkawan dengan dia sekarang ni. Berarti tak minta kita. Bila kita nak berkawan dengan dia, maka dia lagi suka berkawan dengan dia. Pasal apa? Allah Ta'ala tanya. Wahai jin, uh, kenapa kamu berkawan dengan manusia? Dia kata pasal manusia, memuliakan aku nak minta kawan aku maka aku suka berkawan pasal dia memuliakan aku maka sesiapa saja yang nak ilmu ni eh? senang je waktu maghrib nanti dah masuk bilik gelap ke dah duduk belakang-belakang rumah ke cuba seru minta aja pasti datang pasal dia ada sendiri kita ni bila kita nak berkawan dengan dia maka melekat lari dah bila melekat lari dia lah menjadi raja Maka dia akan berkomunikasi berkomunik dengan kita dalam berbagai-bagai bentuk yang kita fahami. Ha. Kan dulu banyak, banyak kita main-main game sampai dah. Itu benda, benda ni benda ni benda yang benda yang gaib, right. benda yang gaib, right, benda yang manusia tak sepatutnya berhubung dengan dia pasal nabi pun bila tangkap dia dengan mukjizat dia, tangkap dia kalau aku tak kenangkan. Ha, aku tak kenangkan doa Nabi saudara aku Nabi Sulaiman nescaya aku suruh sahabat-sahabat aku jentik-jentik dia pukul-pukul dia main-main dengan dia tapi pasal hanya berkawan dengan jin ini hanya untuk Nabi Allah Sulaiman je maka untuk dia saja yang lain tidak dibenarkan sama sekali Nabi pun bila dia pergi uh, masuk uh, satu kawasan nak berdakwah kepada jin dah dia pergi seorang dia mencari sahabat dia risau sahabat dia Lepas pergi jumpa, dia keluar balik. Uh, kamu tahu aku pergi mana? Aku jumpa dengan siapa. Uh, aku tak kamu. Kalau aku bawa kamu, mungkin kamu terpengaruh. Ha, uh, Malang itulah. Liciknya jin yang kita takut-takut sangat ini. Ha, uh, masalah yang kedua, nah, Jin yang kita nak berkawan tadi sebenarnya, jin OKU tadi. Dia tipu kita. Dia tangkap, oh takut, tolong, tolong, tolong. Dia oh, aku semulis kamu, tolong. Ha. Uh, Hmm. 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 Nah, itu itu hanya prasangka ayat Quran eh fazayyanu lahum mim baini aidihim wa ma khalfahum fazayyanu menghiasi jin syaitan ini untuk mereka dalam berbagai bentuknya bentuk bisikan bentuk kata-kata uh, bentuk bentuk apa tu Uh, suara bentuk yaqazah, bentuk hadir berdepan. Jadi, kalau kita kawan rapat dengan dia, dia akan mari. Lagi rapat kita dengan dia, lagi individu dia datang. Nah, kalau kita rapat dengan dia, kita menyeru dia, panggil dia, lama-lama dah, dah kita keluar semua agama ni, maka ketika itu, dia akan muncul kita menjadi syih. Ya syih nak apa ni? Aku nak pergi kemaskan kebun, kebun kelapa sawit. Dia pergi menebas semua. Itulah faham-faham lama dulu. Yang menggunakan jin sebagai hamba dia, kononnya. Kononnya menjadi hamba, tukang menebah. Tapi sebenarnya, jin lagi cikidik pada dia. Aku hamba tak apalah, kamu akan masuk neraka jahannam bersama dengan aku. Itu je. Siapa tipu siapa sekarang ni? Tak. Maka akidah kita lari. Dan jin tolong ke kemaskan kebun kita. Sebab kan kadang-kadang sampai banyak kira macam ni kan? Wallahu ta'ala alam. Itulah benda-benda yang... Uh, sama -sama. Cantik tajuk-tajuk berkat tu. Tajuk Tabarokal Lazi ni, sebenarnya, betul lah. Orang mengambil berkat dengan tadi. Mengambil berkat, mengambil kesaktian dengan selain Allah. Allah kata, Tabarokal Lazi, aku je. Tiba-tiba kau minta dengan jin. Haa, tu maksud dia. Kau menggunakan jin untuk ambil berkat. Ah Sama. Setiap benda yang kita berkat, tak ada, tak ada benar. Hanya Allah. Kecuali kita kajak, ambil berkat. Syekh, bersalah dengan peluk. Boleh. Pasal atas dasar, berkat. Contohlah, berkat akan mengalir kalau dia akan yang betul. Contoh. Saya cerita ayat mula-mula tadi. Nabi Nuh, Nabi Lut ada berkat pasal Nabi. Nabi ada berkat. Isteri dia syirik. Tak ada berkat. Berkat Nabi Nuh, Nabi Lut tak melimpah ke isteri dia. Lantas istri dia dihumbankan ke neraka jahanam. Pasal apa? Pasal dia akidah syirik keberkatan tak akan mengalir. Mana kalau orang tu kerja sikit harta berjuta-juta. Dah. Tetapi dia kata oh berkat tu. Ah ha, berkat ialah luar biasa pendapatan kalau pendapatan lah pendapatan atas dunia berlanjutan pergi ke hari akhirat. Gabung dua-dua hakiki. Dunia akhirat kalau dunia saja bukan berkat. Begitu juga dengan berkat ilmu. Kalau ilmu dunia saja tak menjadi. Kesihatan pun tak menjadi. Berkat dari segi dunia ke kesihatan ke apa-apa ke, Mesti dia daripada dunia. Pergi ke hari akhirat. Barulah dipanggil berkat. Kalau dunia saja. Selain daripada berkat tadi. Wallahu ta'ala alama. A'udzubillah minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allahumma faqina fi alimna ta'wil wa dina ila sawai sabil. Allahumma fikna lima tuhibbu wa tarudu wa jal akhiratana khairan minal ula. Radina billahi rabbana wa bilislami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Allahumma Allahumma ij'al al-Qur'ana hujatan ya arhamar rahimin watajjal watajjal wal watajjal alqurana hujatan ya rabbal alamin ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واكن النار والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله